Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah wa bihamdi. Adada qalqihi wa radha nafsihi wa midada kalimatih. Subhanallah wa bihamdi. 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 Adada qalqihi wa radha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah. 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 Belakang. Wih. Woi, dia terapung, woi. Woi, Kis terapung. Woi. Allahu Akbar. Terapung apa tu? Woi. Ya Allah, astaghfirullahaladzim. Muka apa tu? Astaghfirullah, jangan goyang ras. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Astaghfirullahaladzim. Something. Kepala siapa tu? Oh, subhanallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ada dua. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kau perwujudkan dengan lebih jelas. Jangan goyang ras, jangan goyang ras. Ya Allah, astaghfirullahaladzim. Tahu engkau berada di sini. Aku merasai aura kalian datang rapat kepadaku. Apapun akan keberadaan kalian yang berada sini, tunjukkan dengan lebih jelas, dengan lebih nyata. Ya Rohil Qarin. Allah Akbar. Nampak tu? Hey, aku rasa lagi kat sini tu ada. Wow! Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Ras, jangan goyang, Ras. Jangan goyang. Jangan goyang. Jangan goyang, wey. Allahu Akbar! Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Jangan goyang, Ras. Jangan goyang. Astaghfirullahaladzim. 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 Astaghfirullah. Astaghfirullah. Na'udzubillah min zalik. Tenang, Ras, tenang. Astaghfirullahaladzim. Mana? Wey, puji anak, Roy. Subhanallah, wey. Puji anak, Roy. Dia datang, wey, dia datang. Allah, wey. Kali datang, Iwan. Hai, si Japang Japai, si ada bidang. Wey, dia terbang hilang lagi, wey. Janggal panjang. Gaung-gaung ni. Loy, depan kau, Loy. Depan kau. Depan, Loy.
Lagi! Depan sana, depan sana. Hadan! Subhanallah. Wih! Wuih! Terkebak, weh! Bismillah, Wan. Betul aku cakap dia bawa kita ke bawah. Budak kecil ni, weh! Kita pergi ni, weh! Budak kecil ni, weh! Aku dah cakap dah. Dia tarik kita pergi dekat... Wan. Ha? Depan. Nampak, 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 nampak. Depan, dia dah tunggu awal lah. Memang budak, weh! Memang budak! Ya, Aisyat! Allahu Akbar! Subhanallah! Memang budak, weh! Tentang apa ni? Benda yang sama lah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, kalau itu adalah benar, aku bakar kau. Weh, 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 weh. Tadi, hilang. Hilang, hilang. Hilang terus. Wow. Weh, weh, apa benda bergerak? Wow, gila, weh. Weh, benda apa yang bergerak tu? Pandu, pandu, pandu. Subhanallah. Weh, budak tadi, loi. Budak tadi, loi. Weh, budak, weh. Apa besar di tempat? Apa besar di tempat kau? Wei, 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 di tempat kau, wei. Wei, tutup. Tu kenapa? Kenapa tepi tu? Kenapa depan tu? Tu. Subhanallah. Mak. Dia berdiri depan tu. Astagfirullahalazim, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Loi, ada lagi, Loi! Nampak? Dia lagi! Oi, siapa kau ni? Kau nak apa ni? Oi! Apa pelik benda orang bentuk ni? Kau kata besar ni? Besar gila, weh. Tinggi, weh. Tak kejap tanah, wai. Ha, dia boleh layang, weh. Weh! Weh! Dua kali, Loi, ni benda apa? Dua kali, weh! Loi, dua... Bismillahirrahmanirrahim la yaduru ma'asmi syai'in fil ardi wa fis sama'i sami'u al-alim. Sami'ul alim la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillah ma syaa Allah. Wei, siapa tu? Wei, binatang wei tiga ekor. Ya, kau bau tak apa aku bau buah ni kan? Bau macam binatang kan? Gad, lakas dia api gad. Gad. Wah, mantap! Wah! Aku nampak, Loi! Aku nampak ni, Loi! Aku nampak ni, Loi! Depan, depan, depan! Kat pokok tadi tu! Depan tu, depan tu! Jom! Jom! Bro! Gau-gau ni. Loi, depan kau, Loi, depan kau. Depan, Loi, depan, Loi. Lagi! Depan sana, depan sana. Woo! Dengar tak apa yang saya dengar? Dengar tak dengar? Kau nampak tak depan ni, Loi? Kalau itu adalah kau, gerakkan objek! Hadan! Subhanallah. Woi! Terkebak, wey! Wey! Jalan pasu terkebak naik ke atas. Bismillah, wey. Betul aku cakap dia bawa kita ke bawah. Budak kecil ni, wey! Tarik kita pergi ni, wey! Budak kecil ni, wey! Aku dah cakap dah. Dia tarik kita pergi dekat Mozo Wan. Dia budak kecil ni. Pasal. Wan. Ha? Depan. Nampak, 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 nampak. Depan, dia dah tunggu awal lah. Memang budak, wey! Memang budak! Ya, Aisyat! Allahu Akbar! Subhanallah. Memang budak weh. Nampak tu. Pergi sini, pergi sini. Ingatlah pergi ke sini. Dengar suara bagi kuat kat dalam. Subhanallah, menentang apa ni? Benda yang sama ke? Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, kalau itu adalah benar, aku bakar kau. Weh, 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 weh. Tadi, hilang. Hilang, hilang. Weh, weh, apa benda bergerak? Wow, gila weh. Weh, benda apa yang bergerak tu? Pandu! Weh! Budak tadi, Loi! Budak tadi, Loi! Woi, budak, weh! Apa besar di tempat kau? Apa besar di tempat kau? Weh! Weh! Di tempat kau, weh! Weh! Tutup! Tu! Subhanallah! Mak! Dia berdiri depan tu! Astagfirullahalazim! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Fokus. Mana mana? Fokus. Fokus guys. Wei, bodoh tinggi loi. Tinggi loi. Nampak loi tinggi loi. Nampak. Dia lagi. Wei, siapa kau ni? Kau nak apa ni? Hei. Apa pelik benda orang bentuk ni? Benda tu besar. Besar gila wei, tinggi wei. Ha, dia boleh layang wei. Wei, dua kali lah ni benda apa? Dua kali wei. Wei, dua. Bau macam binatang kan? Gad, gad, lakan api gad. Gad, gad. Wah, betul. Betul lah wei. 3-4 ekor sial. Eh, binatang apa tu wei? Bodoh, macam aku nak pergi nyetak mana ni bodoh. Sat! Usna tawala nau lahu ma fis samawati man zalazi yashfa'u indahu illa bizina ya'lamu ma baina aydihim illa bima syaa wasi'a kursiyyu samawati. Tenang, tenang. Okey, pelan-pelan naik, pelan-pelan naik, pelan-pelan naik. Kawan boy, Allah Akbar. Boy, boy. Ui, apa datang, datang mana, datang mana? Kawan, kawan boy. Kau apa? Kau apa? Allah. Boy! Nampak, nampak. Dengar, dengar. Fokus. Rapat dengan apa nampak boy dah. Apa nampak boy dah. Boy, kau, boy! Boy, kau, boy! Allah. Boy, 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 kawan, boy. Wih, tinggi, wih. Allah. Boy, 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 boy. Sabar, boy, sabar, boy. Wih, ni hadiah aku punya apa, wih? Ucit, ada hitam kat depan kau, Cit. Stay, Cit. Ada hitam kat depan kau, Cit. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus jalan. Jalan, woi, woi. Tenang, tenang, woi. Panggil dia, woi. Panggil pancing dia, woi.